Hai, assalamualaikum semua. Okay, pada video lepas saya ada buat video pasal anime. Anime paling sedih. Betul. Dekat ruangan komen dekat bawah tu ada orang cakap nak seram. Syafiq bin Haris seram. Lepas tu ada satu lagi komen iaitu Amiruddin seram. Okay, kembali kepada Syafiq bin Haris. Cerita seram lah. Kau nak cerita seram? Cerita seram aku sebenarnya tak ada lah. Video kali ni agak seram lah. Boleh lah seram. Dekat sini ramai suka main game macam PUBG, ML dan macam-macam lah, PES. Sampai orang buat tournament itu ini. Game ni tak salah tau. Sebab okay, kita salah tu sebab lama-lama. Sampai kadang-kadang kita main game tu sampai kita kurang ajar dengan orang tua kita kan? Ada satu game ni aku nak cakap dengan kau. Satu game ni kau boleh jadi Tuhan lah. Kau boleh jadi Tuhan, kau boleh buat agama kau, iaitu God Simulator. Dekat Play Store ke App Store ke semua ada game tu. Dalam game tu kau boleh buat nama kau punya agama kau. Ya, bunyi tu orang ni. First kau masuk dalam game tu, aku dah masuk lah sekejap God Simulator. First dia minta nama lah. Lepas tu kalau kau perhatikan dekat atas sekali belakangan, kau akan nampak tahun. Tahun tu kau akan tengok lah berapa tahun kau punya agama kau tu boleh berkembang. Dan nanti ada satu peta. Peta tu boleh peta dan bawah sekali belah kiri, iaitu believer. Believer tu apa tu? Berapa ramai pengikut kau percaya dengan agama kau. Kau rasa best? Best tak? Aku rasa hujung sekali yang sebelah believer tu aku rasa level tu. Kau boleh jadi Tuhan. Kau nak, kau punya mission adalah kau nak agama kau macam mana, buat ni buat tu. Lepas tu kau boleh lantik kau punya messenger kau, iaitu penyampai. Kau boleh lantik kau punya penyampai kau, so sebar kau punya agama lah. So apa pendapat korang kalau pasal game feeling jadi Tuhan ni? Kau boleh buka agama kau. Itu yelah, orang cakap itu game je lah. Itu game, itu game. Benda ni lah yang dia masuk dalam otak kita secara halus. Kita jangan pandai remeh bla bla benda ni. Ya, ada yang ada selain daripada God Simulator, ada game Gordus. Tu game feeling God lah. Kau boleh besarkan empire kau, jadi agama kau. So apa melambat orang? Sekarang banyak budak-budak dah tahu buka smartphone. Ya, budak-budak kecil semua dah pandai cakap. Dia orang buka tab ke smartphone ke, dia orang buka YouTube. Dia orang dah pandai YouTube, dah pandai buka game, semua dah pandai. Lepas tu kalau dia orang main game God Simulator tu, kau agak-agak budak-budak ni. Wow, game ni macam best tau. Game ni macam best. Itu ini. Diorang sibuk cari dia punya pengikut. Believer dia punya. Believer kan. Cari kepercayaan. Sebenarnya dia macam konsep apa ni? Monotism yang kepercayaan dalam satu dunia ni mesti ada satu ajaran yang betul. Ya, betul. Dalam game tu dia ajar macam tu tau. Sebenarnya God Simulator ni kalau boleh elak lah. Banyak game lain lagi. Kalau boleh kau buat download game Talking Tom ke, Pau ke, Driving Lesson ke. Tu Bus Simulator, boleh bawa bus, feeling. And so pada kali ni itu saja. Kita bincang pada God Simulator. Video last kali aku 3 tu one like. Oh tak ada nak 3 ke 4. Rasa ramai juga orang tak suka. Jadi aku okay, aku ambil itibar kan. Mungkin aku tak pernah cakap. Okay, so minta maaf. Saya akan buat yang terbaik. Okay.